Tajuk live hari ini, okay, uh, adalah pemasaran tradisional versus content marketing. Okay, kalau korang dah ikut uh, live uh, akak yang minggu lepas, okay, uh, disarankanlah sebab kalau korang tak faham apa itu content marketing, jadi korang takkan uh, apa ni tak tak faham lagi, lagi lagi lagilah tak faham uh, untuk tajuk minggu ni sebab kau korang kena faham dulu uh, erti content marketing tu sebab minggu lepas kita dah terangkan uh, content marketing tu uh, apa ni asas binaan dia adalah daripada empat teks, video, gambar dan audio. Dan content marketing juga boleh ada, apa ni, dibina berdasarkan uh, kombinasi keempat-empat ni. Okay. Itulah ada content marketing. Itu kita flashback balik ya. Okay. So, uh, minggu lepas juga kita dah bagi sedikit. Iaitu, apa itu pemasaran uh, tradisional versus content marketing. So, hari ini kita akan uh, pergi lebih dalam lagi pasal-pasal ni. Okay. Okay. Macam biasa, sebelum uh, mula... Okay. Uh, mesti orang kalau macam orang baru nak masuk live malam ni mesti tertanya-tanya. Okay, siapa saya? Siapa Farana Queen ni? Siapa Farana Queen ni nak cakap pasal uh, content marketing? Okay, so kalau korang nak tahu, kalau korang baru baru apa ni uh, masuk live akak hari ni, so korang boleh check uh, portfolio akak dekat www.faranaqui.com. Dekat situ korang boleh tengok lah uh, apa ni macam mana akak boleh start Uh, Terjebak dalam konten marketing Kerja-kerja uh, hasil kerja akak So itulah macam uh, Boleh tengok profil akak Kenapa akak uh, Dah 20 tahun Akak terlibat dalam Konten marketing ni So uh, Sekarang ni baru akak terpanggil Untuk berkongsi ilmu ni Okay So Slide seterusnya Okay Slide seterusnya ni Ialah Macam biasalah Kalau akak Akak mulakan apa-apa Akak suka ambil quotes Uh, quotes ni adalah uh, Macam biasa uh, Penulis yang Akak uh, minat iaitu Seth Godin, okay, dia kata apa Dia kata marketing is no longer About the stuff you make But about the stories you tell Dia, dia kata Pemasaran macam marketing ni bukan lagi mengenai produk ataupun servis yang yang apa ni yang anda jual, yang anda buat, yang korang buat, tapi adalah mengenai nilai yang anda sampaikan ataupun cerita yang anda bawa. Okey, macam kita uh, dah flashback minggu lepas, kita tahu content marketing ni adalah satu je teknik pemasaran. So bukannya benda yang Pemasaran tu besar sebenarnya tapi salah satunya adalah content marketing. Dia satu teknik je. Okey. Dan Uh, apa ni dan kita boleh pilih sama ada nak guna kekuatan marketing ke tapi uh, kalau macam korang dah ikut live yang lepas jadi korang dah nampak kan impak maksimal kan <laughs> impak maksimal terhadap apa tapi cuma dia memanggil uh, mengambil masa yang lama okey so uh, ni adalah slide yang minggu lepas okey ni hanya intro sahaja iaitu uh, antara pemasaran tradisional dengan content marketing. Okey, so kat sini uh, iklan adalah untuk jangka masa pendek. manakala content marketing adalah uh, jangka masa panjang. Macam kita lumba lari. Okey, uh, satu darat, uh, empat darat seratus meter. Itu uh, memang seratus meter dah menang. Uh, maknanya kalau iklan hari ini dapat terus hari ini. Tapi content marketing ni Kadang-kadang makan tahun, makan bulan. Uh, dia bukan uh, dapat terus, okay? Okay. So sekarang ni sebelum kita masuk uh, dengan lebih lanjut, okay? So kita akan uh, terangkan sedikit dulu macam apa ni? Pasal history lah uh, sejarah. Iaitu kat sini uh, pemasaran tradisional ataupun iklan Maknanya iklan ni uh, pemasaran tradisional ni. Kalau korang tahu dia daripada uh, tahun 2000 ke bawah ha kalau macam sempat uh, sempatlah kalau sempat memang ni zaman-zaman zaman, zaman, uh, zaman akak lah jadi kempen besar dia biasanya kalau permasalahan tradisional dia ni iklan dia memang perlukan kuah belanja yang banyak lah lepas tu kempen tu besar-besaran kat TV kat radio ha, dekat macam papan apa ni papan kat tepi jalan tu okey jadi pembelajaran yang banyak dari syarikat-syarikat gergasi yang mempengaruhi gaya hidup dan pemikiran kita. Dan pengaruh tersebut masih berbaki sehinggalah abad ke-21. Okey, contohnya contohnya adalah Milo. Okay. Milo dah sebati. Kalau macam kita tengok iklan dia, iklan dia, brand, branding dia adalah tetap sama daripada akar kecil sampai lah sekarang. Maksudnya, minum Milo. Anda sehat dan kuat. <laughs> okay, jadi macam, bila Milo nak beli minuman untuk anak, Milo. Macam tak dia nak cari coklat ke apa. Tapi kebelakangan ni uh, disebabkan oleh BMF, ramai dah orang cari alternatif selain daripada Milo. So, syabas. Dan lagi kalau kita uh, tengok, uh, apa yang berjaya di uh, pemasaran tradisional ni ialah Colgate. Kalau macam uh, ubat gigi je, kita dulu zaman dululah. Tapi sekarang ni banyak alternatif Colgate. Macam pergi kedai beli apa, beli Colgate. Kadang-kadang walaupun kita pergi beli itu Dali ke apa, tapi tetap... ah dah dengar okey dah dengar ke kalau dah dengar a uh, komenlah a uh, dah dua kali dah jadi macam ni okey insyaallah kalau next time kita cuba avoid lah uh, jadi okey okey so uh, sorry Sorry you guys, dah kali jadi macam ni. Okay, saya ulang balik. Okay, tajuk live hari ni, pemasaran. Kalau siapa yang baru sampai, Assalamualaikum. Tajuk live hari ni ialah pemasaran traditional versus content marketing. Minggu lepas kita dah share apa itu content marketing. So, korang kalau nak faham dah minggu ni, so better kau lepas ni korang pergi tengok video yang minggu lepas. Sebab baru kau faham apa itu content marketing. Lepas tu, barulah kita, kau boleh faham beza antara pemasaran traditional dengan kuota marketing. So kalau nak kenal siapa siapa saya, okey, tak yang belum kenal akak boleh check out my website. Kat situ ada semua pasal akak. Uh, lepas tu uh, ni adalah Seth Godin. Ha, uh, dia kata akak suka mulakan uh, apa ni? Uh, apa-apa tulisan ke video ke akak suka guna quotes. Jadi dia kata pemasaran bukan lagi mengenai produk atau servis anda, tapi adalah mengenai nilai yang anda sampaikan. Okey, so ni adalah uh, slide yang minggu lepas sebenarnya akak kongsi balik. So ni adalah hanya adalah intro. Intro nak bagi tahu uh, biasa uh, iklan dengan content marketing. So dekat belakang nanti uh, biasanya akak akan uh, kongsikan real life uh, case study yang korang boleh tengoklah. Okey? Jadi biasanya ah kat situ dah nampak iklan memang jangka masa pendek You terus boleh dapat result Buat iklan hari ni you bayar je You tekan je boost Facebook ad Terus uh, you akan dapat sales okay? Kalau content marketing ni bukan You kena beri-beri-beri dulu dan jangka masa panjang Kadang-kadang bukan 6 bulan Kadang-kadang bukan setahun Kadang-kadang bertahun-tahun Kalau you tengok video yang lepas you akan faham Okay so yang ni uh, flashback lah uh, Sejarah sejarah. Sejarahnya uh, kalau macam uh, 2000 um, abad ke-20 ke bawah tu adalah zaman macam uh, zaman akak lah. Jadi zaman ni memang iklan. Memang dia orang iklan kau-kau lah. Memang iklan bila dia orang akan keluar buat kempen besar. Lepas tu belanja yang banyak. Daripada syarikat-syarikat besar lah. Macam Nestle, uh, Unilever. Dan dia orang ni mempengaruhi gaya hidup dan pemikiran kita. Ha. sebab dia orang bagi tahu apa yang kita kena kena pakai, apa yang kita kena uh, makan kena pakai, semualah. Dan pengaruh tersebut kalau kau orang perasan masih ada sehingga ke abad ni. Itu contohnya Milo. Koget Panadol. Kalau kau macam untuk kanak-kanak je, kau orang macam pergi kedai ke mesti ada apa? Mesti ada Milo kan. Ha. So Milo memang dah uh, apa ni? orang kata branding dia tu dah lekat dalam kepala tapi Alhamdulillah kebelakangan ni dengan kewujudan BMF, kesedaran BMF. So Alhamdulillah dah ada banyak alternatif uh, produk yang lebih baik di luar sana. So pilih, pilihlah yang BMF. Okay. So banyak lagi dah, Colgate bersama. Kalau macam nak keluar pergi beli macam uh, mak, mak kita nak suruh kita beli ubat gigi. Dia tak panggil ubat gigi, dia panggil kogit. Beli kogit eh. Okay. Panadol pun sama. Jadi walaupun sekarang ni kat luar sana banyak dah jenama panadol yang lain kan. Tapi tetap panadol lagi. Okay. Tetap panggil panadol. Okay. So bila content marketing ni mula masuk dekat orang mula sedar pasal content marketing ni. Jadi content marketing ni mula orang sedar mengukir nama dan mula digunai dalam 5 uh, lima tahun yang lepas. Okay, kalau akak uh, Mula-mula um, terlibat dalam content marketing ni adalah pada 2015 Mula-mula uh, akad terlibat Bayangkan uh, Maknanya dah lama dah benda ni Tapi masa tu tak ramai lagi orang yang, buat, uh, yang faham Sebab tu lah macam kita belajar macam uh, live yang lepas Iaitu sebab mengambil masa yang lama Dia bukan dapat impak terus Okay Okay, so kita pergi lagi di detail lagi. Okay, so ni adalah korang kena faham. Iklan adalah macam mana dia punya ciri-ciri dia. Okay, iklan ni dia one way tau. Dia komunikasi sehala. Macam, macam, uh, kelas online kan korang tak kena dengar cikgu apa ni bagi cakap je korang tak boleh bagi bagi cakap kau korang kena mute semua okey maknanya dengar satu je lah satu belah pihak jadi Uh, macam syarikat jenama ni dia dia bagi tahu dia satu dia bagi tahu okey produk saya bagus produk saya uh, best untuk ni you kena pakai ni okey kalau you pakai produk saya you nampak cantik kalau you pakai produk saya you nampak putih ah uh, cetalah Jadi dia komunikasi sehala dan dia bertalu-talu-talu jadi sampai masuk dalam uh, minda kita so dan ciri-ciri dia adalah dia memang tak bagi value lah dia tak bagi value langsung memang dia nak menjual je dia memang hard sell hard sell okey dan kalau berbeza dengan content marketing iaitu content marketing ni adalah dalam bentuk two way communication antara jenama dengan pengguna sebab bila jenama ni bagi uh, value pada pengguna so pengguna akan engage dengan content tu sama ada uh, apa ni uh, dengan Berbualan ke dengan komen ke dengan share ke so dari situ uh, brand ni dapat tahu apa kehendak uh, pengguna ni okey jadi two way communication komunikasi dua hala okey lepas tu content marketing ni beza dengan pemasaran tradisional kat situ adalah content marketing ni dia orang bagi nilai bagi nilai bagi value maknanya bagi info bagi apa ni uh, pengetahuan okey Okey, seterusnya kita pergi ke slide seterusnya lebih dalam lagi iaitu ciri-ciri pemasaran tradisional dan content marketing dia lagi, okey. Kalau pemasaran tradisional, iklan adalah dia bersifat mengganggu. Mengganggu, memaksa dan menjengkelkan. Macam kita tiba-tiba kalau kita nak baca artikel kan, kita Google-Google tiba-tiba um, adalah artikel yang kita nak baca tu. Tapi bila baru klik je, masuk je lama web tu terus Keluar iklan So macam Mengganggu kan uh, Mengganggu Lepas tu dia paksa kita tau Dia paksa Ada kalau setengah lama web tu uh, Sebelum boleh baca tu Kena Subscribe dulu ke Kena masuk email dulu ke Jadi macam Memaksa uh, Jadi bila kalau macam uh, Akak tak tahulah korang macam ni Tapi kalau akak Akak pergi laman web tu Kalau macam-macam tu Akak live je terus <laughs> Jadi macam Itulah sebab Dia ikut, still ikut Pemasaran, pemasaran tradisional Okay tapi berbeza dengan quota marketing uh, macam tadi lah dia bentuk perbualan dia tak mengganggu dia macam kita conversation lah okay? lepas tu uh, kita beli sebab suka sebab bila you dah share uh, dah share yang benda yang bagus kau uh, apa ni kau orang bagi value macam dia orang beli dia tergeraklah hati, macam kata daripada uh, apa ni Uh, follower, visitor, lepas tu customer dengan promoter. Ingat tak yang minggu lepas, okay? So, dia orang beli sebab suka. Sebab suka lah kat korang. Uh, sebab suka kat korang. Sebab kor korang selalu bagi yang maklumat yang best kat dia orang. Okay? Lepas tu, ah uh, satu lagi. Ni terhutang budi. Terhutang budi lah sebab katakan dia nak nak cari info pasal sesuatu tu. Lepas tu, uh, macam, tapi dia cari-cari tiba-tiba korang punya konten yang bagi maklumat tu ataupun yang tolong dia buat decision ke ataupun something dan masa memang dia akan terhutang budi lah dekat you punya uh, apa ni you punya jenama dan bila dia nak beli benda tu jadi memang dia akan balas budi korang lah dengan beli barang korang ha. kan banyak macam tips tip ke apa ke ha. jadi bila dia orang dah masa katakan kebetulan masa tu ada masalah tu tapi kalau bagi tips macam tu bila dia orang amal wah macam dia macam grateful lah Berterima kasih kat korang So dia belilah produk korang Okay Okay seterusnya Okay um, Okay kalau pemasaran tradisional ni Okay medium dia Biasanya kalau zaman dulu lah Zaman sekarang pun masih ada uh, Tapi dah orang kata dah berkurangan uh, Medium dia adalah TV Biasalah radio Billboard kat tepi jalan tu memang sangat mahal. Okay? Kalau TV pun memang bukan macam Facebook ads lah. Boleh letak iklan ratus-ratus tak. You must main ribu-ribu ataupun puluh-puluh ribu. -ribu, atau puluh -puluh ribu. Aa, baru boleh masuk uh, iklan. Okay? Aa, macam katalah ciri-ciri ya, dia ada mahal. Okay? Lepas tu, jangka masa pendek. Jangka masa pendek, uh, masa tu je lah. Aa, masa tu je, kalau macam kau buat iklan, kau kat Facebook ads, kau orang buat iklan, dapatlah masa tu. Kalau tak berhenti iklan, kalau tak kau orang tak bagi value kat dia orang, memang dia orang tak ingatlah brand kau orang, okey. Okey, seterusnya, okey, content marketing pula. Uh, dia dalam bentuk apa? Dia dalam bentuk artikel, infografik, video, podcast kan kita belajar banyak kan. Yang apa ni? Yang live minggu lepas ada 100 lebih. Ada dua artikel yang pasal 100 lebih itu je jenis content marketing ni, okey tapi kos dia lebih rendah. Okey, ini akan nak kita tahu berdasarkan pengalaman akak menjadi social media manager dekat company macam lelong, dekat depox. Okey. Apabila kita menggunakan content marketing, kos iklan kita akan menjadi rendah. Sebab bila uh, kita guna content marketing, orang akan secara sukarela, organic tu, organic sharing, organic like, dia akan lebih tinggi ataupun macam menyamai yang lebih sikit lah. Memang always memang dia akan lebih daripada paid yang korang bayar, nilai yang korang bayar. Ha, itulah, uh, kos dia memang lebih rendah. Lepas tu, okay, jangka masa panjang. Macam Kak cakap tadi, maknanya dia boleh bila dia, bila dia dah apa ni suka kat brand anda, uh, dia memang dah jadi akan jadi uh, suka lah. Memang akan jangka masa panjang lah. Dia akan datang balik, datang balik, datang balik. Okay? Okey, yang ni last. Okey, pasal ni. Um, uh, pemasaran tradisional. Okey. Tadi uh, menjengkelkan dah ada tadi. Tapi yang ni mengelirukan. Mengelirukan macam misleading. Misleading ni macam biasalah. Biasa tengok kan dekat Facebook kan. Uh, pakai produk ni muka jadi flawless. Ataupun pakai produk ni uh, boleh kurus dalam masa seminggu. Jadi macam pakai produk ni aje ah uh, dia lah overclaim overclaim lepas tu bila pakai produk tu macam tak jadi pun ah uh, lepas tu macam mengelirukan jadi iklan ni dia semata-mata sebab nak profit dia nak suruh orang beli so dia letak dia hide uh, letak info yang kadang-kadang ter, ter apa terlampau lah dia bukan yang sebenar lah Okay uh, lepas tu dia mengalih perhatian memang dia mengalih perhatian kita kalau tiba-tiba kita apa ni scroll kita punya Facebook ke apa ke Dia akan macam Distract kita tiba-tiba asyik iklan je Masa timeline ni Okay So dia mengalih perhatian Jadi distraction mengganggu kita Okay Lepas tu pemasaran tradisional ni juga Dia memang kurang kesetiaan Orang tak setia Okay Orang tak setia mana dekat dia So macam ada iklan tu jalan lah Kalau tak ada iklan tu Memang orang akan cari brand yang Dia ingat Ataupun dah lekat dalam kepala dia Okay okay, kalau Sebastian ni pula juga uh, uh, content marketing walaupun dia sikit memang power lah sebab satu dia bina kepercayaan. Yang ni lah yang paling mahal kalau korang terlibat dalam jenama nak bina kepercayaan tu kadang-kadang macam bukan mudah tau. Tapi kalau macam anda bagi value, bagi value anda genuine dengan uh, apa ni? pengguna anda, anda genuine dengan pengguna korang. Okay, so jadi customer uh, boleh boleh merasai boleh <laughs> merasai ke kejenuinan anda maknanya uh, maknanya anda uh, maknanya perniagaan anda ni memang betul bagi value memang betul customer service jaga uh, bagi sentiasa bagi info yang bagus okey jadi dia bina kepercayaan bila orang dah percaya produk anda so memang memang orang akan datang beli dan beli dan belilah okey yang ni bina kesetiaan, kesetiaan. Orang putih panggil brand loyalty. Okay. Yang ni lah mahal. Sebab once dia dah setia. Memang susahlah dia nak tukar brand lain. Okay. Okay. Bila kita dah faham. Okay. Beza iklan dengan content marketing. Biasanya. Uh, dalam taifakak. Akak, akak akan bawa korang kat luar. Di peringkat global. Okay. Sebab. Hmm. Um, Uh, kalau korang malas pun nak baca buku korang bacalah artikel. Carilah artikel dekat laman lama web uh, yang Malaysia ke ada tak ada tak artikel yang share pasal pemasaran, usahawan. Ha. Okey, kena baca. At least baca artikel pun tak apa okey setiap hari baca satu artikel pun tak apa kalau tak sempat nak baca buku at least dia dapat tambah ilmu kita okey so kat sini adalah artikel macam biasa Akak ambil daripada artikel uh, luar negara sebab artikel luar negara ni akan ada dia datang dengan research fakta uh, so apa yang biasa akan nak buat akak tak nak overclaim tau tiba-tiba akak buat live sharing konsi ilmu ni kat mana dia dapat ilmu apa ni fakta yang dia cakap tu dia dapat daripada mana? Dia reka ke? Bukan akak reka, tapi ha, ini fakta dia. Ini research dia yang mengatakan macam tu macam tu macam tu. Okey. So kat sini kalau kalau tengok kat gambar ni, itu dia tulis 68% Daripada CMO. Okay. CMO ni siapa? Okay. Kalau CMO ni. Kalau dalam syarikat besar. Uh, biasanya. Chief Marketing Officer. Maksudnya ketua pemasaran ketua departmen pemasaran tu dia jadi ketua. So, yang dekat global peringkat global, dia kata ketua pemasaran ni adalah telah sekarang ni sedang mengalihkan bajet dia orang, belanjawan dia orang, belanjawan dia orang daripada traditional marketing daripada iklan kepada content marketing. Ah, ha, maknanya dia orang dah sedar kepentingan content marketing. Ini adalah daripada Custom Content Council pada 2012. You guys boleh imagine kan, 2012 lagi dia orang dah sedar ni. Tapi kita masih ketinggalan. Ha, sebab tu kita kena buka mata dan buka dekat globally. Tengok apa trend global. Kita jangan, apa ni, kena bukan jadi duduk dalam Malaysia, kita comfortable. Kita kena buka mata kita dekat luar. So kat sini, Okey, kat sini adalah uh, link. Biasanya a uh, kak akan buka link ni. Tunjuk korang. Okey. Okey, sambil-sambil ni kita tengok sini dulu. Okey, ni adalah Okey. A uh, uh, kak ambil uh, summary daripada link tu, okey? Summary daripada link tu a uh, Nanti kita pergi dekat artikel tu balik sebab dia tengah loading. Okey. Uh, Fakta-fakta kajian yang dijalankan. Okey. Ini adalah daripada artikel tu dan ada daripada kajian daripada McKinsey. So memang very very trusted lah. Pertama, hanya 10% pengguna menyatakan mereka percayakan iklan. Ha, uh, maknanya dia orang buat kaji, dia orang tanya responden, dia ambil data berapa orang, lepas tu dia uh, apa ni, distribute question and everything. Semuanya kan berdasarkan research uh, fakta yang uh, sah lah. Okey, hanya 10% je pengguna mengatakan mereka percayakan iklan. Dan kedua 90% percayakan rekomendasi dari kawan atau pengguna online. Lepas tu faktanya lagi, 90% percayakan rekomendasi daripada kawan atau pengguna online. Lepas tu, satu fakta yang ketiga, content marketing menukarkan 30% lebih traffic secara organik. Ha, macam Kakak cakap tadi lah, uh, kos iklan pun rendah. Traffic organik adalah semakin naik kalau compare to paid. Uh, sebab tu iklan, bila kita buat uh, ads, um, ads ni dia akan jadi semakin mahal sebab bila orang tak berinteraksi dengan iklan kita. Tapi bila orang ramai share secara organik, benda tu ramai komen, ramai share, ramai buat reactions. So dia kos semakin rendah sebab benda tu dah uh, tersebar secara organik. Ah, sebab tu kat sini Content marketing menukarkan 30% lebih Trafik secara organik Okey, Jadi uh, Content marketing ni Disasarkan pengguna Mengguna Pengguna-pengguna uh, Yang akan kembali Untuk lebih content Jadi Ciri-ciri uh, dia Fakta dia Orang pengguna tu Dia akan ba uh, Balik pada page anda Or dia akan kembali Macam Dia akan follow Like page anda So dia kata okey apa uh, Page ni share ni uh? Kalau macam korang perasan kan macam budak budak kan. budak-budak uh, kan dia orang follow Mr Beast lah apalah video yang prank lah and everything. So dia akan tunggu. Okay minggu depan. Ah, uh, Isa, Isa, sharp, isa Dia Isa sharp. Ah, uh, tak tahu lah betul ke tak. So tiap minggu dia akan tunggu konten baru daripada orang tu. Okay ah uh, 80% keputusan pembelian dibuat selepas memperolehi maklumat melalui konten ah uh, inilah maknanya dia orang Google cari dia orang nak cari sesuatu lepas tu tiba-tiba dia dah cuba artikel kau orang uh, sharing pasal ni so dia orang akan buat keputusan pembelian berdasarkan artikel anda oh saya kata oh beli kat sinilah sebab dia macam tahu je pasal produk ni ataupun dia share ni benda bagus okey 70% pengguna mengatakan uh, marketing membuatkan mereka lebih dekat dengan jenama. Ha, memang betul. Sebab dia dah macam ciri-ciri uh, kat mula-mula tadilah. Uh, iklan dia satu hala. Dia macam you tak tak rasa apa dengan brand tu. Tapi bila content marketing, bila you bagi-bagi macam eh dia ni brand ni macam faham je apa yang aku fikir. Macam faham je masalah aku. So dia akan lebih dekat dengan jenama tu ah ha, dengan jenama anda. Lepas tu 60% berkata content marketing membantu mereka membuat keputusan pembelian. Dia sama lebih kurang macam 80%. Ha tu. ah ha, jadi content memang kalau macam kita tengok review kan page review pasal product review padahal macam company tu dia memang dia jual gadget. Ha, lepas tu dia buat review pasal gadget. Okay, minggu ni review pasal gadget ni. So, bila orang tengok review tu, so kalau kebetulan company tu yang buat review tu jual barang, so dia kata, oh nice. Aku nak belilah. Ha, so, klik terus beli dekat brand tu. Ha, okay. So, uh, nanti kita tengok dah loading ke belum. Uh, as, nak tunjuk pasal artikel tu sebab kat situ ada... Um, ah, uh, okay. Oh, still tak loading lagi. Ah, okay. Sini adalah uh, fakta. Okay, sini custom uh, content causal. Ni Nielsen. Kalau you faham Nielsen ni memang company uh, company data dan pemasaran yang besar dekat Amerika. So survey dia memang orang kata boleh trusted lah. Okay. So ni adalah apa yang akak letak dalam slide tadi adalah summary daripada semua yang dalam artikel ni. Okay. Uh, kalau macam free bolehlah pergi uh, apa ni? baca artikel ni. Okay. Okay. Kita sambung. Ui, laju lah pula. Sekejap eh. Okay. Lepas tu uh, tadi Selepas tu ada minggu lepas uh, Azalia. Azalia Haji Saleh. Okay. Soalan dia, apa kesan guna content marketing selain jangka masa panjang? Okay, kat sini uh, soalan dia yang akak faham actually, apa kesan uh, maknanya sebab yang akak terang uh, minggu lepas is actually content marketing ni lama. Oh, uh, kena bertahun-tahun kena uh, uh, bagi tahu paling cepat lah 3 bulan 6 bulan Okey, paling uh, lama sampai yang macam Gary tu tujuh tahun untuk dapatkan impak maksimal lah. So, sinilah jawapan dia. So, selain daripada content marketing, untuk uh, jangka masa panjang tu, korang boleh cepatkan sikit. Tapi dia macam efek dia memang tak sama lah dengan yang, uh, yang apa ni, brand-brand tu build organically. Macam uh, Shahmi Sadli, macam Abid Liu, dia lain. Dia memang tu lambat, memang lama tapi dia macam Dah sampai tahap otai macam orang lain jadi promoter pula. Siap promote dia punya uh, film atau dia punya organisasi. Okay? So ini kalau korang perhatikan adalah pertindanan. Pertindanan antara content marketing dengan advertising. Okay? Kat sini ada kat tengah-tengah tu. Macam mana kita nak buat uh, content marketing tapi... Berbab, macam kita nak iklan, okay? kita nak feedback macam Cepat dah juga. Okey. Tapi kita nak buat content marketing. Tapi kita nak iklankan. Ha, macam berbayar ke. Tapi kita nak macam nak jual lah. Tapi uh, maksudnya soft sell. Kita menjual secara halus. Tapi menggunakan content marketing. Okey. Biasanya. Okey. Kat sini. Kalau uh, kita tengok yang sebelah ni. Ha, dia teachers first. Dia bagi value dulu. It's sought after. Uh, lepas tu orang akan cari dia balik. Is buyer focus, Is a marathon. Macam Kak cakap awal-awal tadi, ia adalah marathon. Dia bukan sprint. Ah, ha, Kat sebelah sini sprint. Advertising, sell first, jual dulu. Appears uninvited, macam tiba-tiba je muncul, tak diundang. Brand focus, memang dia focus pada brand. Dia tak macam buyer. Kalau kalau macam kau perasan, uh, content marketing ni dia buyer centric. Okay, dia focus kepada buyer. Okay ah uh, kat tengah-tengah itulah adalah gabungan antara go marketing dengan advertising. Ha uh, okay. same purpose apa ni dia memberi nilai dan dia menjual. Okay, proven methods macam method dah berkesan, apa ni kaedah yang telah berkesan, dia buktikan berkesan. Tapi hard to measure macam susah sebab dia macam tak ada satu formula yang masakan uh, dekat lelong pun uh, Masa tu actually macam dah dah nak sampai dah satu tahap untuk macam nak explain extreme lagi untuk dapatkan actually formula tu tapi akak berhenti dulu <laughs> pergi company lain okey Okay. Uh, okey okey seterusnya so, uh, masih ada tunggu-tunggu adalah case study okey biasanya case study ni uh, akak akan bawakan satu macam minggu lepas kan uh, akak bawakan contoh-contoh uh, daripada luar yang besar-besar sebab nak suruh korang faham apa impak maksimal... kau marketing tu. Tapi yang minggu ni akak akan bawa uh, ni hasil kerja akak dan juga ada kita bawa beberapa contoh jenama. Eh kita bawa satu contoh jenama tempatan. So korang boleh lihat perbandingan dia, Okay. Uh, gabungan antara kau marketing... marketing, advertising lepas tu impak dia tu macam mana, Okay. Okay. Yang pertama, okay. Okay, masa ni uh, kerja dekat Lelong. Okay. Masa tu setiap minggu, kita orang akan ada uh, kempen tau. Kempen marketing uh, untuk macam minggu ni, uh, tengok kempen ni adalah Bill Your Gundam. Now, maknanya uh, kempen ni adalah untuk menjual ni lah, toys ni lah. Eh, toys ni bukan sebarang toys. Toys ni mahal tau. Sampai ribu ada. Uh, dia memang ada macam Kak kata, Lelong ni banyak collectible toys dan orang memang hard fan. Hard fan benda-benda macam ni. Kadang-kadang dia order daripada Jepun uh, untuk apa ni, koleksi uh, uh Gundam ni. Uh, dia ada dia, dia ada banyak-banyak jenis. Okay? So kat sini, minggu tu dia buat kempen uh, beliau Gundam. So kita orang, uh, biasanya dia orang akan brief uh, apa ni, uh, department social media. So kita orang kita orang biasanya kita orang brainstorm pasukan mau macam mana kita orang nak buat content marketing yang boleh ni dengan advertising buat content beri beri nilai pada pengguna tapi at the same time promote promote campaign ni ha, macam mana tu kita nak suruh orang share suruh orang like suruh orang converse converse maksudnya berbual ha, pasal ni okay So, inilah hasilnya. Okay. Ha, kalau korang tengok kat sini, okay. di sebelah kiri adalah bentuk kita panggil iklan. Di sebelah kanan adalah bentuk content marketing yang social media department buat. Yang ni, iklan ni kreatif department buat. Uh, jabatan kreatif yang buat okay. So jabatan kreatif dihasilkan macam poster lah Bill your Gundam now Free shipping for order above RM150 Memang jual lah Memang uh, beli sekarang uh, Free shipping uh, Direct to the point okay. Cuba tengok macam komen pun Share pun okay, macam mana okay. Lepas tu Cuba tengok yang sebelah uh, Kanan ni ini adalah content marketing. Content marketing ni, kita orang fikir, okey, apa nilai, uh, ilmu, value yang kita nak uh, bagi dekat ni? Sebab orang dekat luar sana macam tak faham sebab uh, kita orang buat research dulu tahu, Bukan uh, content marketing ni, uh, kalau korang nak dapatkan content yang boleh menjual ataupun yang relate to customer, korang kena faham audience macam biasa. Key, key, uh, kunci utama faham audience. lepas tu apa yang value yang kau boleh bagi kat orang. okay, kat sini kita orang research-research, okey kata, okey kita uh, bagilah, kita bagi uh, ilmu kita buat satu macam uh, photo sharing, kita buat lima grade gampla. Maksudnya, kita bagi tahu apa dalam gampla ni, apakah grade-grade yang ada actually. Uh, lepas tu, kita link dek, uh, pada uh, post ni, pada konten ni, kepada, balik kepada uh, marketing campaign ni. Okey? Ha, sini korang boleh uh, tengok. Okey, sekarang ni agak buka dua-dua lah. Okey. Sini kau boleh nampak beza dia. Ha, real life eh. Ni hasil kerja uh, akak dan tim social media masa dekat lelong tu. So, nanti korang boleh tengok lah beza dia uh, dari segi engagement, dari segi... Uh, okay Okey. Macam lambat juga. Okey. Tengok sini je lah. Okey. Kalau korang tengok kat sini. Uh, besarkan sikit. Okey. Jom. Okey. Kalau macam sebelah. Uh, kiri ni. Uh, tengok tujuh je like kan. Lepas tu satu komen. Tapi kalau korang tengok. Uh, post yang sebenar. Yang content Marketing ni. Err. Uh, Memang ribu, -ribu lah, Ribu-ribu reaction Dan ribu-ribu uh, Like Okay Wait Okay Haa uh, Kita tengok dah Loading ke Err uh, Okay Kalau korang nak pun Dekat uh, FarhanaKui.com Ada uh, Post ni lah Agak share Sebagai my portfolio So korang boleh tengok Berapa ribu like Berapa ribu share Kat situ korang boleh faham Okay Berkesan tak berkesan Err uh, Uh, apa ni content marketing ni kalau compare dengan iklan okey kita okay, pergi sekali lagi okey kita tutup ah nanti kita tengok gambar ajalah okey okey pasal kita pergi kepada uh, next slide okey jangan tak pergi. Okey, ini satu uh, bilion gandam. Okey, ada case tadi kedua adalah my cyber sale. Okey. Um, Kak try buka yang baru eh. Uh, Okey, pemasaran tradisional. Uh -huh, okay, kita buka. Sebab so, macam lagging dah tadi. Okey. Uh, exit pages. Okey, so kat sini uh, ada beberapa tiga case study. Uh, okay, Okey, dah, dah masuk. Tiga case study. Satu, bilio ganda. Uh, kedua, uh, masa akak handle Ah, uh, satu, yang kedua my cyber sale stay dekat Delong lagi dan yang ketiga adalah uh, jenama fashion iaitu pretty.my pretty.my ni <coughs> sorry dia di bawah lelong. Uh, masa tu. Um, apa dia. Bosses. Founder tu. Dia tengok. Uh, dah berapa. Uh, 6 bulan dah masa tu. Akak dekat, dekat lelong. Maknanya dia tengok. Page uh, lelong ni. Alhamdulillah. Dapat feedback. Engagement naik. And everything. Ramai follow. Share. Uh, like. Ribu-ribu dah naik. Lepas tu dia bagi satu lagi. Akak dia bertanggungjawabkan satu lagi. Suruh handle. Uh, iaitu. Pretty.my Pretty.my ni. Ialah jenama fashion. Uh, di bawah. Lelong uh, So lepas tu akak kena Akak dengan team terpaksa handle Dua account Satu uh, account lelong Dan satu lagi adalah account Pretty.my So kat sini akak tunjukkan hasil dia um, Okay dah, dah masuk Kita pergi dekat bawah uh, So kalau lambat nanti kita tak payah buat present lah Kita just uh, Tengok kat sini pun uh, insyaAllah boleh okay. Uh, okay Dia dah loading okay oh so satu lagi nak sebut korang uh, apa ni slide minggu lepas uh, kalau macam 30 minit uh, kita rasanya my team dah share ni kalau korang tengok dekat komen uh, dekat komen uh, live video ni uh, my team dah bagi link untuk uh, slide minggu lepas dengan slide minggu ni so korang uh, ambil kalau klik korang klik lepas tu download sekarang sebab kalau uh, dalam habis je video kita nak kita nak remove lah kita orang hanya nak bagi khas untuk uh, Siapa yang follow live kita je Lepas tu Kalau kor korang dah download so uh, Korang share je lah Akak Tak kisah nak share dengan uh, anak murid ke Nak share dengan kawan ke Nak share dengan staff ke uh, Tafadol <laughs> Dia alu-alukan So tak ada masalah eh So macam tak apa sebab memang kita orang uh, akad dan dah niat untuk share. So bolehlah share. Tapi macam uh, lepas siapa yang tak sempat uh, ikut live kita. So nanti uh, kena dapatkan dekat lama web akak lah. Okay. Kena boleh baca dekat komen sekarang. Okay. Okay. Dah masuk. Okay. Kita pergi balik dekat uh, slide. pak hujan kok tengah hujan sekarang. Ha. Siapa duduk Tengganu tahu lah. Okey. Okey, dah masuk. Ha, dah. Okey, kita buka balik. Kalau korang perasan, okey. Kat sini saja, you boleh tengok ada 1K. Untuk yang content marketing ni, ada 1K. 1K reactions. Dan untuk yang uh, iklan tu ada berapa je tu tadi? Tujuh kan? Ada tujuh aja yang yang like, yang bagi reaction. Lepas tu yang share pula banyak. Lepas tu yang komen pula banyak. Tu menunjukkan betapa berkesannya konten uh, marketing. Okay. Sekejap tengah loading eh. Ya. Lepas tu uh, kalau korang ada apa-apa soalan. Uh, boleh letak dekat komen. Kalau tak sempat jawab uh, hari ni. So kita akan ke like dan jawab minggu depan okay? uh, Sebab kalau boleh nak fokus kepada uh, sharing lah Okay, sekejap eh, loading lagi ha, Dah nampak dah uh, Slide 14 kita mm uh -hmm. -huh. Okay Ha, uh, kalau korang nampak Yang sebelah sini 1k like 152 komen 389 share Ha, tapi yang ni memang sebab Bukan dia organik Sebab yang ni memang uh, Lelong ada bagi bajet Untuk uh, social media department Memang kita orang boleh boost Tapi kita orang boost sangat sikit tau Macam seminggu tu Seminggu tu dalam 100 lebih je ke apa Tapi bila Tapi dalam seminggu tu dalam uh, Macam tak lah Sebab kita ada satu bulan punya bajet So kita orang kena guna setiap post tu uh, Bajet-bajet lah Okey so uh, yang ni adalah macam uh, pertemuan antara uh, yang sebelah kiri ni kerja ni memang betul-betul pure iklan tapi yang sebelah kanan ni adalah content marketing tapi yang dah diubah ataupun yang dah dibuat untuk uh, memenuhi macam half iklan dan half content So kalau boleh tengok sendiri feedback dia tu macam mana. Okay case study yang kedua My Cyber Sale. Okay My Cyber Sale ni ah, best. Yang ni lagi best. Itu dia jual gadget. Masa tu uh, Lelong buat promosi minggu tu jual gadget. Okay. Lepas tu dia adalah buat promosi voucher. potongan sehingga berapa peratus. Okay. Okay macam mana kita orang social media punya team ni nak hasilkan konten. Tapi konten dalam bentuk iklan. Campur dua ni, Maksudnya bertengah-tengah tengah antara konten dengan iklan untuk membawa orang pergi ke sini. Okay. So, ni lah hasilnya. Okay, kalau kau korang boleh tengok, sebelah kiri adalah macam biasalah iklan yang dibuat oleh creative department. Tengok ada 49 like. Okay. okay. Tapi sebelah kanan adalah konten marketing yang kita dah twist untuk dalam bentuk macam seolah-olah iklan lah. Tapi dalam bentuk yang tak ikhlas sangat tapi content marketing pun ada iklan pun ada okey kat sini adalah kita buat uh, buat satu content kita orang brainstorm brainstorm dan kebetulan masa tu adalah oktober oktober ni masa ni bila akhir tahun masa tu musim orang nak kahwin okey bulan 10 kan cuti sekolah bulan 11 12 kan dulu kan jadi bila oktober tu orang dah fikir dah okey apa aku apa ni memang orang dah macam cari-cari barang nak apa ni barang hantaran and everything kalau orang nak kahwin tu memang dia dah prepare dah okey so kita uh, maka korang kena uh, ni adalah tips Tips untuk korang, kalau korang nak buat marketing berkesan, iaitu korang kena tengok situasi semasa. Musim tu musim apa? dan apa yang produk korang kau boleh relatekan kempen dengan musim tu so yang ni kita orang buat enam dulang hantaran idaman lelaki apa macam mana related dia so sebab so kita tahu uh, for, apa ni audience kita adalah lelaki-lelaki ni yang suka main game yang suka uh, collect gadget and then everything uh, uh, maknanya benda-benda yang Ni macam-macam lah, toys dengan uh, jam G-Shock so kita orang Habis uh, keluarkan macam okey enam barang ni adalah dulang hantaran idaman lelaki. Masa tu tak ada PS5 ya. Masa tu PS4 lagi. Okey. So ni macam benda-benda mahal lah. Okey. Jadi macam sebab tu dia sebut idaman. Okey. Lepas tu korang tengok je lah. Kalau compare dengan iklan dengan sebelah sini. Reaction saja 2.1k. Okey. Kalau uh, comment saja 5.6 comments. Lepas tu share 4.6 Okay 4,600 lebih Orang share benda ni Kalau just imagine impak dia ah, Itulah kata The power Tapi nak boleh Sampai ke tahap ni You memang betul-betul Kena Faham Dan macam brainstorm Research Bukan you buat uh, Macam Bukan You kena betul-betul lah Macam practice dulu Macam faham audience Lepas tu kena brainstorm dengan orang yang betul kena brainstorm dalam team sebab kadang-kadang seorang tu dia tak boleh dia kena berpasukan okey okey kat sini juga kak yang enam delahan antara dan lelaki a uh, aku dah letak link sini tapi takut klik kan jadi masalah macam tadi so kita tak tak klik lah. kau orang boleh tengok uh, link sebenar pergi dekat uh, laman web bahagian consulting kau boleh tengok kau boleh tengok uh, apa yang orang komen-komen bawah kat banyak tu okey okey ha uh, ni uh, pretty dot my uh, save the date Okay, sebab kita nak start, uh, Kita kita boleh kita nak berhenti dari 10.30. Okay, save the date now. Okay, uh, yang ni macam Kak cakap tadi, yang pretty dog my. Tiba-tiba, bos uh, lelong tu kata, uh, handle lah page satu lagi ni. Sebab page ni macam terabai lah. Tak ada, tak ada orang, tak ada engagement. Ada orang post, tapi macam tu lah. Sepi, kosong like, kadang-kadang jarang tu satu like. Ah ha, Macam tu. So, save the date sama got hitch. Ni dia buat campaign masa tu bulan 10, Kan, cakap, bercakap cerita ni uh, Masa tu uh, musim orang nak kahwin uh, So dia buat lah uh, Campaign untuk um, bar barang, barang orang nak kahwin ni lah okay. Baju kahwin apa semua Okay Kalau macam biasa Di sebelah kiri adalah iklan Wedding party, attire, discount, free shipping, promo ads uh, pada 8 hari bulan. Uh, dia macam, macam tu lah iklan. Okey, Tapi sebelah sebelah uh, kanan ni okey akak come out brainstorming okey apa yang akak boleh uh, apa yang kita my team boleh fikir untuk brainstorm dengan something yang boleh attract orang macam bagi nilai bagi masalah apa yang pengantin hadapi kalau macam dia orang uh, nak buat majlis kahwin ni so kat sini kita brainstorm kita come out dengan top 5 wedding color combination sebab pretty dot my ni dia punya audience Perempuan, uh, eksekutif uh, Lepas tu uh, Perempuan dengan eksekutif So memang dia guna bahasa Inggeris So kat sini kita orang kena menggunakan English lah Top 5 Wedding Color Combination 2017 Maknanya 5 color Tema perkahwinan ha, Sebab orang perempuan kan Orang perempuan kan macam Apa lah tema tahun ni nak pakai Color apa tak ha, pakai tema uh, Baju Uh, kerusi, meja, pelamin tu nak kalah apa uh, dah. Memang sekali seumur hidup kan. <laughs> Okey mesti nak nak macam nak memilih lah. Okey kat sini. Uh, jadi bila ni kita orang bagi, uh, bagi macam bagi ilmu lah. Kita orang research apakah colour combination yang best. Pada tahun tu. Okey. Jadi kita orang akan yang ni selera lebih kepada selera moden lah. Okay. Uh, adalah kala-kala ni. Okay, lima kita orang come out. So, kalau boleh tengok saja kat bawah tu, reaction saja 1.8K, 1.1800 lebih. Dan comments comments saja korang tengok berapa. 2,100 lebih orang komen. Kalau korang tahu dia orang komen apa, uh, korang pergi dekat page consulting, kat situ korang boleh klik. Dekat gambar tu, biasanya ada link yang korang boleh tengok. Okay. Lepas tu berapa orang share? 10k share. 10,000 share. 10,000. 10,000. <laughs> okay. So ni nak menunjukkan ada cara dia. Iaitu gabungan antara iklan dengan konten. Tapi macam mana nak dia macam ah ha, dia kena brainstorm, research ha, untuk come out dengan yang macam ni. Okay. Okay. Yang ni last. Okay. Kita tambah tambahan masa lagi. InsyaAllah lima minit Case uh, tadi lah susu kambing Okay Lah susu kambing ni nak cerita Dia pernah jadi klien Akak tau uh, Team akak Masa tahun 2015 lagi 2015 Sampailah 2016 Okay Jadi dia orang masa tu Masa tu orang lain tak tahu lagi Tak tahu tak guna lagi uh, Teknik pemasaran Content marketing Tapi lah susu kambing ni Dah nampak Okay, so dia hire kita orang bayar kita orang bulan-bulan suruh buat konten untuk uh, lah susu kambing ni. Jadi se seminggu sekali kita kena dah, kena keluarkan maknanya uh, seminggu dua konten kita orang buat dua konten marketing untuk lah susu kambing, okay? Lepas kat sini, okay. so akak tak boleh nak buka link sebab takut stuck lagi macam tadi. So kat sini you boleh tengok, uh, kalau you rajin, you buka Google, you pergi dekat Facebook Susu Kambing Rayan. Lepas tu you buka juga uh, Facebook uh, Susu Kambing Wildan. Lepas tu you buka juga susu uh, page uh, Facebook uh, Susu Kambing Last ni, yang HQ punya lah. Korang boleh tengok. Beza engagement. Kau korang tengok iklan lah susu kambing buat ni. Impak dia macam mana. Style dia macam mana. Susu kambing raya ni macam mana. Susu kambing well done ni macam mana. Dan engagement memang lari terus lah. Maknanya kalau compare dengan sebelas Dengan sebelah ni memang lain. Sebab last memang dah. Orang kata korang, kalau korang perhatikan post. Korang scroll ke bawah-bawah pun. Page uh, lah susu kambing tu. Korang nampak content marketing hmm. aja. Ah, kotak kata-kata marketing, iklan. Kotak-kotak marketing, iklan. Ah, ha, Itulah cara dia. Memang dia, sebab tu brand dia bertahan walaupun daripada 2015 lagi, sebenarnya 2015 tu, uh, last ni, dia masa tu dia nak sama, -sama naik dengan Noraisha. Masa tu dia sama-sama naik. Sebab uh, one of my friend, uh, dia handle dua dua website ni lah. Dia handle, dua, dia client, dua orang ni jadi client dia. So, dia memang Salah seorang partner saya Bisnes dulu So dia memang share Dia kata memang uh, Macam uh, Kalau macam kita perasan kan Noraisya ni Dia invest Kepada Billboard Kalau orang perasan Tepi-tepi jalan Kalau dekat Kuala Terengganu tu Depan Giant Ataupun depan Maiden Ada satu Billboard Noraisya Lepas tu korang perasan, pernah perasan Dalam TV pun Dia pernah keluar uh, Iklan ha, Iklan apa Entah Macam kelakar lah uh, So dia banyak invest on Macam Iklan Kalau compare to Lah Susu Kambing Lah Susu Kambing Dia banyak uh, Kepada content Sebab dia dah nampak Founder dia dah nampak Benda ni Okay So ni adalah uh, Contoh Kombinasi Iklan Dengan content Yang Akak buat ni uh, Pada tahun 2016 Dua-dua uh, ni uh, Yang sebelah ni August Yang ni June uh, Tapi uh, Yang sebelah ni Yang Yang sebelah ni Okay, masa tu dia orang uh, suruh beli pergi link dekat page je dia tak payah uh, pergi link dekat kempen uh, dia orang tak ada kempen dia orang suruh kata kalau letak link uh, website dia je kat situ so uh, tajuk kita orang punya content ni masa tu uh, masa Ramadan bulan puasa 2016 so kita orang fikir apa nak buat eh, content marketing yang boleh buatkan orang nak beli susu kambing bulan puasa ni okey Hmm. So kita orang memang kita orang memang study uh, orang perempuan ni sebab memang follow susu kami ni biasanya mak-mak ataupun orang nak mengandung ataupun uh, macam ibu-ibu okey orang perempuan ni satu je dia nak kurus <laughs> okey dah anak ni memang susah nak nak turun balik tau dah ada anak ni okey dia nak kurus jadi masa tu bulan puasa jadi kalau kita fikir, okey, memang kalau macam kalau perasaan ya, sebab akak pernah terlibat dalam uh, apa ni uh, perniagaan ke produk kesihatan dan kecantikan dulu, bisnes akak dulu uh, adalah tu. Jadi akak tahu, kalau masuk bulan puasa je, produk yang paling laku, korang tahu apa produk yang paling laku? Produk nak putih dan produk nak kurus. Uh, dua ni macam pisang goreng. Orang tak kisah dah produk tu rosak muka ke apa produk tu kalau makan tu kurus tu masuk hospital ke ha? macam dia orang nak fast result. ah ha, begitulah obsesnya perempuan ni nak cantik dengan nak, nak kurus. Okay. <laughs> Sorry perempuan saya pun perempuan cakap. Okay. Lepas tu uh, um, Okey, kalau kat sini kau perasan kan yang sebelah ni dua-dua, dua-dua ni adalah content marketing cabut iklan. Okey, yang ni turun 5 kg dia berpuasa. So kita orang kita content ni adalah macam tips untuk turun 5 kilo dalam bulan Ramadan. Maknanya, kita orang akan mak dengan uh, resepi. Okey, berbuka puasa. Masa buka puasa, korang minum kurma milkshake. Lepas tu, kita orang bagilah resepi kat tepi tu. So, dia orang kata, mari kita tolonglah dia. Kita tolong orang perempuan nak kurus. Okey, ni cadangan dia. You boleh buat macam ni. Beli lah susu kambing. Lepas tu, korang buat. Berbuka uh, puasa, korang buka puasa dengan ni. Okey, kalau kat bawah tu, selepas terawih, amalkan ni. Sebelum tidur, amalkan ni ha, masa sahur amalkan ni. So macam macam orang macam bila bila pembaca pembaca tu pengguna tu kata oh kata oh pesah boleh try. Ha, macam dia bagi value dekat dia. So kalau kalau korang tengok tu uh, reaction saja 1.6k. Lepas tu komen saja tu adalah 219 komen. Lepas tu share tu adalah 3000 lebih. 3455 share. Ah. Ha oke okay. kalau sebelah kanan sebelah uh, kanan pula ni quarter marketing juga tapi uh pasal mudah hamil. Ha, sebab ramai orang perempuan orang zaman sekarang sebab kadang-kadang kahwin -kadang lewat, sibuk dengan kerja. Lepas tu macam susah sikit kahwin setahun, dua, tiga tahun macam susah nak hamil. Ni ada satu tips lah sebab yang ni dah research, dah kaji yang banyak orang share dekat blog-blog. Kita orang memang research dulu sebab tak nak bagi salah info. Sebab tu bukan senang tau korang nak buat content marketing. Tiba-tiba bila viral je korang bagi, orang bagi fakta yang salah. Ha. Memang teruk ah, jenama kena bash. Okey, jangan buat macam tu. Dia jadi jadi social media crisis pula. Okey. Lepas tu, okay, tips mudah hamil lah macam ni. Macam tadi juga ah, Tadi tips nak kurus kan. Ni tips nak mudah hamil. Okay, kurma. Tu memang orang dah, memang orang orang tua pun dah bagi tahu memang amal kurma. Susu. ah ha, Susu pun memang susu. Ha. Ni adalah resepi yang ramai petua-petua orang share dekat artikel ataupun blog. So, kita ambil, kita orang improvise balik dan kita buat dalam bentuk macam ni. So, ramailah uh, yang kalau boleh bagi feedback kat bawah tu. This is called... Uh, apa ni uh, intertwine ataupun uh, gabungan antara iklan dengan content marketing. Uh, so kau boleh nampak kan. So adalah macam uh, ke, uh, apa ni macam kau orang kalau macam kita belajar minggu lepas kan content marketing jangka masa panjang kan. Yang ni kau orang boleh guna tapi boleh guna untuk sebagai alternatif kepada Azalia tu lah. Azalia kata, oh nak kena tunggu lama ke? Macam oh, setahun, dua tahun tu, oh, tujuh tahun Gary tunggu. Tu lama tu. Macam Takut uh, Takut apa ni uh, Tercicir di tengah jalan Okay So yang ni adalah Satu alternatif Kalau macam kalau ada produk Ataupun ni Cuba kalau tengok contoh akak Kadang bagi Oh ni satu Satu titik dah jadi Kalau nak masuk bab ni saja Nak ajar bab ni Bukan mudah Itu insyaAllah Tutorial lain Kalau ada rezeki Okay Okay Lepas tu ani ha, ni akan bagi tahu lah susu kambing ni memang lain daripada yang lain sebab founder nampak. Okay? Sebab, lah. dia nampak okey sebab kau tengok jelah dia bekerjasama dua tahun lepas dia bekerjasama dengan Omar dan Hana untuk video lepas tu dua tahun lepas juga dia bekerjasama dengan Kokom dia bayar Kokom okey untuk buat video lepas tu uh, masa tu Kokom juga macam uh, video raya uh, ha, ke sebelah kanan ni. Lah susu kambing. Video raya dia kor korang tengok je lah. 59k reaction, 12k comments, 85k share. Ha, maknanya last ni sebab apa dia boleh orang kata tak kisah kita tak nampak pun dia dekat luar dekat billboard dekat iklan dekat TV dekat macam tak macam Raisha kan Raisha masuk um, selalu masuk uh, apa ni radio tapi dia dia ada dah tribe dia ha, Macam tribe kan eh. Tribe Shahmi Chazli Tribe Gedi ha, Tribe yang uh, Abid Liu ha, Dia dah ada tribe dia Sebab dia dah bagi-bagi-bagi Dah bertahun dah Daripada 2015 uh, dia orang start uh, ni uh, guna khidmat uh, uh, akad dan tim akad Sampai sekarang memang dia fokus content marketing Jadi power tak power korang kena pergi kat website dia eh, Dekat Facebook dia orang tengok engagement Dia punya uh, apa ni Follow followers dia okey uh, so uh, Alhamdulillah dah, uh, dah cukup sejam So sejam lima minit Okay so macam akak kata uh, untuk kesimpulan uh, Kesimpulannya bagi nilai Bagi nilai, bagi nilai dulu Baru minta bisnes Ini yang, apa ni? Yang Gary Vaynerchuk Dia baru keluarkan buku Jab, jab, jab uh, Hook it uh, Maknanya bagi-bagi-bagi dulu Lepas tu barulah Minta, minta, baru ambil, baru ambil Bagi, baru ambil Tapi kena bagi banyak dulu okay? So inilah uh, maksud content marketing Tapi content marketing ni Macam Kakak kata, ialah satu teknik Pemasaran, kalau korang rasa Apa ni sesuai dengan Apa ni korang punya bisnes atau berjerama Kau boleh guna, tapi kalau rasa uh, Ada alternatif lain lagi Teknik pemasaran lagi You are most welcome Tak semestinya content marketing ni. Kalau boleh guna Sebab dia ada satu je Daripada banyak-banyak-banyak teknik pemasaran Okay Itu uh, so saja So, jadual live stream kita uh, Minggu depan adalah tajuk Tajuk live Sabtu pula Kenapa content marketing Penting untuk uh, bisnes Ataupun perniagaan anda okay? Jadi, kat sini uh, Sebab impak dia. Ha, nanti kalau orang boleh nampak macam clear lagi macam tajuk kita minggu ni lah. Macam biasa akak akan dah uh, bawa study study uh, case study. So orang boleh nampak sama ada yang akak buat ataupun yang akak observe yang dekat pasal